Asalnya tak milo ya, nak nak betul betul tu. Eh tak milo, apa tarik? Tarik tarik? Tak boleh, ingat tu cuma Dah tahun? Dua tahun Pada, Dua tahun, oh. tahun 2013 lah dia Oh, 2013 Wah, 2013 Dia pasal apa jadi minat nepol pula tu? masih ada cerita sudah tu Asalnya, nak, ni? Asalnya minat ni, barang ni Dia pasal okay. kecil okay. Kita tengok gambar tu, seni orang okay, lama-lama kan okay. Dia buat tu cara mana? Dia buat tu, dia tebuk apa ni tebuk dobe wak sal gono sal kan jadi apa tu pun kiki kalau mana tapi kita lah ni guna bagai moden kita kalau moden gono mesti dia pada sekolah lagi ingat tapi bila masuk tentera berhenti situ Menjadi seorang tukang yang mahir, khususnya tukang besi sehingga kepada peringkat pandai besi. Bukannya mudah, namun tidak mustahil dapat dilakukan jika Meminati di bidang berkenaan, diikuti dengan usaha yang berturusan ke arah itu. Namanya besi, sejenis bahan yang agak keras yang perlu dimasak dengan api yang paling panas seperti api biru. Namun teknologi moden dewasa ini yang menggunakan kaedah hidrolik memudahkan seseorang tukang besi menyiapkan kerja dengan cepat dan pantas. Namun, berapa keratkah orang-orang Melayu yang mengusahakan sebagai tukang besi dapat membeli peralatan hidrolik yang bernilai RM12,000 itu? Mahu tidak mahu, pengusaha Melayu terpaksa melakukan kerja sebagai tukang besi secara kecil-kecilan bermodalkan peralatan manual atau yang dibuat sendiri yang kadang-kadang memerlukan kudrat dan tenaga seorang lelaki. Namun, untuk mengharapkan peralatan manual itu segala kerja tentunya memerlukan masa beberapa hari untuk disiapkan. Walau bagaimanapun itulah hakikatnya, tukang-tukang besi Melayu tetap meneruskan legasi nenek moyang dari Cik Siti Wang Kembang bermodalkan sumber kewangan yang rendah sebagai tukang besi semata-mata meneruskan kesinambungan tukang-tukang besi terdahulu yang telah kembali menghadap ilahi. Walau bagaimanapun masih ramai lagi tukar tukang besi yang meneruskan kesinambungan itu untuk mencari sesuap makanan atau mencari rezeki di bidang itu. Walaupun kini terdapat di kalangan mereka yang telah pun berusia sedekat. Tiada pihak yang cuba celik mata untuk melihat keadaan mereka yang masih meneruskan kecenderungan generasi terdahulu di bidang tukang besi. Mereka sewajarnya dibantu dalam banyak segi kerana dengan watak mereka lah Nama Kelantan begitu gah di luar Kelantan bukan sahaja ke Kuala Lumpur, Johor tetapi juga sehingga menaikkan nama ke Thailand, Indonesia dan Singapura. Ketika ditemui wartawan CRTB, salah seorang tukang besi yang telah berusia sedekat tetapi masih meneruskan di bidang berkenaan semata-mata minat dan melihat dengan membuat senjata tradisional Melayu sebenarnya ada unsur kesenian yang jarang dilihat oleh pihak-pihak tertentu. Tetapi bagi pengusaha kecil-kecilan yang dimasukkan Nawi bin Hasan atau lebih dikenali sebagai Pak Anik Nawi dari kampung Belimbing, Tanah Merah Kelantan begitu teruja setiap kali dapat menyiapkan bilah-bilah senjata yang dimasukkan. Katanya sejarah bermulanya beliau melibatkan diri sebagai tukang besi pada tahun 2013 lalu. Ditanya tentang minat menempa senjata, beliau menjelaskan dia berminat dalam bidang berkenaan sejak kecil lagi. Beliau melihat beberapa foto orang-orang terdahulu yang menghasilkan senjata tradisional Melayu yang bernilai kesenian. Bagaimana ilham dan kemampuan orang tua ini pakar senjata ketika itu yang berjaya membuat lubang pada sarung golok dan sarung keris dan sebagainya. Ketika itulah Pak Nawi terfikir tentang kehebatan pakar-pakar dan tukang besi di kalangan orang-orang Melayu zaman itu. Berbeza dengan tukang besi pada hari ini yang juga telah menggunakan peralatan moden seperti menggunakan mesin, tentunya tukang besi pada zaman itu melalui laluan sukar untuk menghasilkan sesuatu produk senjata Melayu yang hebat dan bernilai seni. Menurutnya, sejak kerja lagi dia sememangnya berminat dengan bidang berkenaan. Namun, apabila memasuki tentera, terpaksalah beliau meninggalkan bidang berkenaan kerana menumpukan kepada bidang tugasnya itu katanya menambah ketika dia cuba tinggalkan bidang berkenaan kerana menumpukan kepada tugasnya ketika itu minat terhadap tukang besi datang secara tiba-tiba walau bagaimanapun menurutnya ketika mempunyai ruang masa dia meneruskan sebagai tukang besi kerana menganggapkannya sebagai darah dagingnya di bidang itu pernah juga menurutnya rakan-rakannya dan Beberapa pegawai dalam tentera yang memintanya menghasilkan senjata yang diinginkan, beliau tetap menyiapkan sebagaimana yang diminta. Menurutnya selepas bersara dari tentera, dia bekerja sebagai tukang rumah. Katanya ketika bekerja sebagai tukang rumah, dia melihat konsep membina rumah juga bernilai seni. Namun disebabkan faktor usia, dia tidak dapat meneruskan kerja-kerja tersebut kerana penggunaan kayu batu dan simen untuk menyiapkan rumah itu yang agak berat. Jadi, jika dia meneruskannya sebagai tukang rumah, tentunya dia akan menghadapi masalah dengan kesihatannya nanti. Pak Niknawi berkata, disebabkan ketiadaan kerja yang perlu dilakukannya, apatah lagi perbelanjaan harian untuk makan dan minum keluarga perlu dicari. Ketika itulah terlintas di fikirannya bahawa bekerja sebagai tukang besi juga ada sumber rezeki yang terbaik sebagai mata pencaranya. Di awal penglibatannya sebagai tukang besi, dia tidaklah semampu untuk melakukan sebagai tukang-tukang besi yang lain kerana belum mempunyai pengalaman sebagaimana hari ini. Ketika itu katanya, apabila ada tempahan, dia akan menyerahkan kepada tukang besi Kemboja untuk disiapkan, sebab untuk melibatkan diri sebagai tukang besi perlukan ilmu sedangkan. Pada ketika itu hanya minatnya sahaja yang ada senaka ilmu yang berkaitan dengannya tiada. Semuanya beliau bergantung harap kepada pihak tukang besi Kemboja yang serba sedikit dapat dicedok dari pihak-pihak berkenaan. Katanya di awal penglibatan sebagai tukang besi, kira-kira tiga atau empat bilah senjata yang rosak kerana tiada pengalaman untuk sepuh besi itu. Kalau berjaya menyiapkan senjata yang dimaksudkan, pastinya Pak Nik memperolehi RM30 sehari. Tetapi jika beri upah kepada pihak tukang besi kemboja, hanya dapat RM5 sahaja. Menurut Pak Nik Nawi, kebanyakan peralatan senjata tradisional Melayu dapat disiapkan setelah bertahun-tahun mencuba dan membuatnya dan ketika itu dia telah memperoleh pengalaman hasil usahanya sendiri. Menceritakan tentang bidangnya itu, dia sebenarnya tidak pernah mendapat dorongan Tunjuk ajar mahupun menuntut ilmu berkaitan dengan tukang-tukang besi dari mana-mana guru untuk menghasilkan senjata tradisional Melayu itu kesemuanya dibuatnya sendiri menurut apa yang difikirkannya patut ketika zaman kanak-kanaknya ketika berusia 10 hingga 12 tahun disebabkan terlalu minat kepada golok beliau mendapatkan besi nipis asah sehingga tajam dengan mata besi panjang lalu beliau mengambil buluh untuk dibuat hulu Sementara zaman dia telah semakin usia, fikiran semakin matang. Dia boleh mencorakkan sendiri bentuk senjata itu. Bahkan katanya, kesemua peralatan untuk menghasilkan senjata itu dibuatnya sendiri. Misalnya pengalamannya menebuk ulu hanya memerlukan masa sekitar 20 hingga 30 minit sahaja. Masalah menjadi lambat adalah ketika membentuk kayu berukuran 24 di mana kayu berkenaan uraknya agak songsang. Kalau dilakukan dengan parang tentunya kayu berkenaan akan pecah. Dia menghasilkan senjata tradisional Melayu itu kerana melihat di sebaliknya yang bernilai kesenian. Sejak itulah dia menghasilkannya dengan melihat senjata tradisional Melayu yang dihasilkan oleh tukar-tukar besi lalu dia cuba menerapkan ini menggabungkan kesenian dalam senjata yang pernah dilihatnya itu melalui ilhamnya pula yang didapati lebih kemas dan menarik. Jadi menurutnya Apabila menggabungkan kesenian orang lain menurut keseniannya sendiri tentunya senjata yang dihasilkannya itu akan berbeza dan dia berpuas hati dengan apa yang dibuat dan dihasilkannya Kebanyakan senjata tradisional Melayu dapat disiapkan pada masanya adalah hasil tempahan orang ramai di kalangan peminat senjata berkenaan bahkan kebanyakan tempahan itu dihantar melalui anaknya ke Semenyih, Kajang dan Ampang dan ada juga yang dihantar kepada kaki tangan pejabat di saya berjaya. Antara tambahan yang pernah diterimanya adalah terdiri daripada sekitar tanah merah, bacu dan pihak jurulatih PLKN pernah menempahnya melebihi 20 bilah. Setakat ini menurutnya lebih 200 tempahan telah diterimanya dan berjaya disiapkan. Hasil penilaian pihak yang menempah menganggapkan beliau sememangnya pandai besi yang kaya dengan kesenian sendiri katanya lazimnya tempahan diterima hanya sebilah sehari berbanding dengan tempat lain yang telah mengusahakannya sehingga 20 tahun kalau ikutkan, Pak Nik hanya baru berkecimpung sebagai tukang besi sambilan sebab itulah hanya segelintir yang kenal membicarakan tentang bekalan besi pula beliau memperolehi bekalan besi dengan membelinya di kedai besi buruk, lazimnya Beliau hanya membeli besi jenis spring kereta sahaja kerana besi lain yang agak keras tentunya peralatan manual tidak mampu untuk dicanai kecuali menggunakan peralatan hidrolik. Membicarakan tentang harganya pula, bagi sebilah senjata berukuran kira-kira 8 seinci, dia menjualnya dengan harga RM80. Harga ini termasuk mata dan sarung. Jika mata sahaja, dijualnya dengan harga RM35. Bagi sarung senjata dia meletakkan harga RM8 untuk seinci. Namun jika penempah itu datang sendiri ke rumahnya memang agak tidak tergamak meletakkan harga pasaran. Sebaliknya dia akan meletakkan harga standar sebanyak RM50 sahaja. Katanya berbanding dengan pengusaha lain yang menjualnya dengan harga RM1,000 bagi setiap bilah. Namun bagi beliau di Kelantan ini, siapakah yang sanggup membeli dengan harga RM1,000 itu? Bagi beliau pula, beliau mampu mengusahakan senjata dalam konsep yang mampu dibeli oleh orang ramai untuk menjualnya. Melebihi dari kemampuan orang ramai tentu orang ramai tidak akan membelinya. Menurutnya, masa yang diperlukan untuk menyiapkan sarung golok yang kecil ini jika satu sarung sahaja memerlukan masa dua hari. Sebaliknya, jika lebih dari tiga batang memerlukan masa selama tiga hari bermakna sebatang sehari. Manakala untuk menyiapkan mata golok itu, pula memerlukan masa hanya dalam 2 jam sahaja. Justru menjadi tukang besi tidaklah semudah dan dianggap terlalu senang jika berminat mencuburi bidang itu apatah lagi sudah mempunyai ilmu tentangnya. Namun tidaklah dianggap terlalu sukar jika sudah mula bertatih berkecimpung cuma memerlukan ketekunan untuk terlibat secara langsung dengan bidang itu barulah memperoleh kemahiran yang sepenuhnya.